and the coat. Yeah, they love it more than clothing. Kalau saya dia pun ada tu tiap hari main. Ini tu tu. Kenapa yang kau tu tiap kan kau? Pun lepas mana? Kau tu tiap apa ya? Mana? Aduh, kita buk apa ni yang berkurung di hidup ni? Naik home nang tu. Thank you.